Guys, kalau kapan dari pas now kalau ini, nanti nanti andre piat jengke kalau nanti pas now tak kalau. Ananda guys, ukui dan jil. Kalau masalah tu laga tip kuda, sim jil kena. Iya, rupa jadi kan jelah kena healthy, ha? Kamera deh, lekan healthy kita bunuh. Sindil, desi sindil guys, ada di bab jam ni, kena. Anu ini ada binti. Hai guys, nonde lagi ti, dina kambal hambale santau. Kita belain ni toge babu ibirik na jepi kata. Walau santau na semai dor degan hoi na. No atai sun. Haji mana dah haji mana? Mesin. Tidak tutup tarin. Siwani. Ini kami beti hai. Kami hai. Hai. Bebe. Ini babu. Babu. Ini bohok yang udah kami teriak. Ini juga dek. Ikut dek. Tidak mungkin kuku. Cikgu lagi merayat nih. Cikgu lagi merayat na. Cikgu lagi merayat na. Kau emak dah mana? Lagi kalau happy. Kau terang dia orang dah tak ingat rumah. Dia apa? Lepas. Alam maju ya baju mah. Ada jahal gak binti? Nuat ada jahal. Kur kur itu jahal gak? Orang ada jomgi, orang ada jomgi am. Lepas. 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 Indo jom kita lah deh. Lepas. Orang ada binti apa? Orang ada binti apa? Orang ada jahal gak? Jahal gak orang ada babu jahal ya. Nari akan lah. Anak ni tak kaya jom dah. Kokoi kena. Ini tu gatte, mana gatte? Kepai, jom tu kalau ini tak gatte tak. Baik jom tu makli niel dah. Mana cik jom dah didi do. Muka koyo dah mana didi do cik jom dah nyelam odongai hamit te. Aci kaya. Odong kat te cik kaya. Baik jom dah nak kena. Jom dah. Jom kena babu. Jom dah. Ini jomek kan ni. Guys, babu ntar berapa din kau esci kata mucara ini. Tepura cakap lagi ada jahal ya finger kena finger. Finger kurkuri. Ah, ada jahal. Jahal jahal. Ikan mesra. Jahal. Ah. Ah, jal jal jal, jal jal jal. Cepat na. Koyok di na. Koyok ni. Na, nak tengok tak ya? Anda pergi sekolah juga kan ya? Sekolah? Dulu, dulu. Tidak sekolah bang kena, gapak kena. Gapak kena. Betul na. Sekolah juga kan ya? Hah? Cikum cik kita. Coco, ah? Coco. Coco. Ah? Ah? Abisidu. Ah? Koko. Koko. Ah? Ati kunci kita. Abiti. Koko, coco. Ah? Betah. Ah, babu? Ah, betah? Mama,
si mana bola masih di kok koron mah mah kok koron mah kok kok mau itu tinggal ke alam alam hilang kemarin kemarin lor mah ini gimana ya ini lagi ABCD lagi masih lor mah G enak beti eh kok suruh beti eh kok suruh sa A B Mam ta enta lulu sia ne. Ep kusuru. Mane bita chudu. Ma se bita ambro lulu me bisidi? Marun. Wa. Wa. Manati. Lulu me bita. Maro da Siwani bai bade ya. Siwani GH. Ika kayak gigatte, ati gigatte. Gimana? Eh, betul lah jualnya. Ama nyutum cikana nyutum? Nyutum cikan tuh. Nanti kok ikut turun. Shani Hemram. Siwani Hemram. Aci kok mulai sirih yang mulai ya? Hah? Kata. Oh kata. Eh, merah jualnya kan tuh ya? Merah ini turun lah. Oh kata sirih yang mulai betul. Oh kata sirih. Hajum Hajum.